Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita sama balik kitab kita ni, syarah kitab tauhid jilid ketiga, kita bab ke bab terakhir, pengagungan terhadap Allah SWT dah. Kita bincang dia sikit tentang bagaimana Allah SWT ni ada sifat tangan dari jemari dah, ikut hadis yang sahih Bukhari dan Muslim. Dan dia tidaklah Nabi takut tasbih musabbih harga pun Nabi tak royak pun dah. Yang pentingnya laisa kamitslihi syai', Allah tak serupa dengan sesuatu, gitu je. Dia sebut sesuatu walaupun sama pada nama, tidak bermakna sama pada sama belakalah pada sifat ke apa dah. Nama je sama tapi lain. Tangan Allah lain, tangan kucing lain, tangan makhluk lain, tangan manusia lain, tangan lembu lain, tangan ular lain . Jadi kita jangan duk fikir zat Allah ni laisa kamitslihi syai'. Kita nak sambung pula. Imam Muslim meriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yatwillahu as-samawati yawmal qiyamah thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna thumma yaqulu ana al-malik ana al-jabbarun aina al-mutakabbiruna thumma yatwil ardin as-sab' thumma ya'khudhuhunna bi shimalihi thumma yaqulu ana al-malik aina al-jabbarun aina al-mutakabbirun. Allah akan menggulung seluruh lapisan langit pada hari kiamat, lalu diambil dengan tangan kanannya dan berfirman, Allah penguasa, mana orang-orang yang berlaku zalim, mana orang yang sombong. Kemudian Allah menggulung ketujuh lapis bumi, lalu diambil dengan tangan kirinya dan berfirman, Akulah penguasa, mana orang yang berlaku zalim, mana orang-orang yang sombong. Dah, kita tengok hadis ni kuat setara mana. Nombor berapa ni? Nombor 15 dah, nota kaki 15. Hadis riwayat Muslim nombor 2388, Ibnu Majah nombor 4275, Abu Daud nombor 4702. Jadi hadis riwayat Muslim kuat kalah dah. Syarah hadis ini juga menceritakan tentang agungnya Allah SWT serta menguatkan ayat dan hadis sebelumnya bahawa pada hari kiamat Allah SWT akan melipat langit. Kemudian Allah menggoyangkannya. Kemudian Allah SWT mengambil langit tersebut dengan tangan kanannya. Kemudian berkata, Akulah raja, di manakah orang yang sombong dan angkuh. Dalam riwayat lain, Allah SWT berfirman, Aina mulukul ardh, di manakah raja-raja dunia. Hadis riwayat Bukhari 4812. Sini pun tangan kanan lah. Tadi ada riwayat tu kuat sikit. Tangan ada sebut tangan kita tahu ni tangan kanan saja dah. Ada hadis lain sebut tangan Allah kanan belakang. Allah A'lam, yang penting gitu je. Pada saat itu tidak ada satu pun yang dapat berbicara. Semua rendah dan hina dina di hadapan Allah SWT yang Maha Agung, yang Maha Hebat. Terlebih lagi lah orang-orang yang sombong. Mereka akan dihinakan sehina-hinanya oleh Allah SWT. Nabi SAW bersabda, Yusyarul mutakabbirun yawmal qiyamati amsal az-zarri fi suwarir rijali yaghshahumudz zullu min kulli makan. Orang yang sombong dikumpulkan pada hari kiamat seperti semut-semut kecil dalam bentuk manusia, diliputi oleh kehinaan dari segala arah. Hadis riwayat At-Tirmizi nombor 2492, dihasankan oleh Albani dalam As-Sahih wa Dhaif. Sunan At-Tirmizi nombor 2492, hadis hasan . Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhu ini terdapat pembahasan tentang sifat Allah SWT. Bahawasanya Allah SWT memiliki dua tangan, iaitu kiri dan kanan. Kalau ikut hadis memula tadi dah, hadis Sahih Muslim dalam lain . Disebutkan bahawasanya Allah SWT memegang langit dengan tangan kanannya dan Allah memegang bumi dengan tangan kirinya. Ikut hadis tu dah nak. Pembahasan ini dibahas oleh para ulama di pembahasan asma' sifat lah, ada bicara dah. Ulama tak takut dah. Ni setengah dah takut dah. Ilmu ngaji mekalah sifat 20 ni over sangat takut. Tak boleh, bukan itu terjemah Quran, tak boleh belajar tafsir sesak kafir dah. Dia ngaji, dia tak cerita tak boleh tu supaya Tuhan ada tasarruf ada, boleh menguruskan Allah, ambil kerja Tuhan, tak kafir dah.
Orang cerita sifat Allah ni, hak sebut dalam Al-Quran dan hadis, kafir dia. Ni pengangan ni. Jadi ulama tidak takut bicara ikut ulama bicara lah sekali mana yang disebut oleh nas. Mereka bersisih pendapat apakah hadis ini sahih atau tidak. Ada yang kata hak sebut kiri hadis Muslim tu, walaupun hadis sahih Muslim, ada orang pertikaian juga dah. Dan di antara ulama yang mensahihkan dan berpendapat bahawa tangan Allah Azza Jalla ada tangan kanan dan kiri adalah Imam Ad-Darimi dah. Tapi ada dah ulama dulu sebut dia masalah. Dia terima sahih hadis sahih tu lah. Lihat naqd ad-Darimi 'ala al-Marisi dah. Jadi Ad-Darimi ni ia lawi Marisi dah. Jahmiyah dah. Juzuk kedua muka surat dengan atas mendepan. Abu Ya'la Al-Faruq ni ulama besar Muhammadi juga. Lihat Ibtalut Ta'wilat muka surat 7. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab dalam masail dia lah yang kritik juga. Dan membenarkanlah hadisnya. Dan mereka mengatakan bahawa penyebutan keduanya kanan adalah untuk pencian depan angan, bukanlah penetapan. Di antara yang mendoaifkannya dan menetapkan bahawa kedua tangan Allah Azza Jalla, keduanya adalah kanan belakang adalah Ibnu Khuzaimah dalam kitab At-Tauhid juz 1 muka 1 ada hadis pula. Hak cerita dah tangan tu kanan saja dah. Okey, sebab dalam riwayat lain dalam Sahih Muslim juga Nabi mengatakan bahasanya kilta dah. Kilta yadaihi yaminun. Kedua tangan Allah adalah kanan. Jadi ada hadis Sahih Muslim dah. Hadis riwayat Muslim nombor 1827. Hadis riwayat Muslim nombor 1827. Wallahu a'lam, yang benar adalah kedua tangan Allah adalah kanan. Sebab banyak para ulama yang mendoaifkan riwayat Ibn Umar ni walaupun dalam Sahih Muslim. Yang itu mendoaifkan riwayat tangan kiri Allah Ta'ala ni, ramai ulama mendoaifkannya walaupun dalam Sahih Muslim. Hal ini semakin menunjukkan bahasanya Allah Ta'ala tidak boleh dibayangkan seperti hanya halnya makhluk. Kita sebagai makhluk selalu membayangkan adanya kanan kiri. Kita ni mesti dah ada kanan, mesti ada kiri, bahawa seimbang dah. Adapun Allah SWT kedua tangannya adalah kanan. Bagaimana tak sedap memikir, tak sedap koyak. Bagaimananya keadaannya tidaklah boleh kita cerna dan fikirkan dan fahami, tak boleh. Yang jelas Allah SWT memiliki tangan. Yang tangan tersebut tidak seperti tangan makhluk. Dengan tangan itulah Allah SWT menggenggam. Allah SWT menciptakan Adam AS. Allah SWT melipatkan langit dan yang lainnya sebagaimana datang pada hadis-hadis Nabi SAW dan Al-Quran Al-Karim. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata, "Mas samawati as-sab'u wal ardun as-sab'u fi kaffi rahman illa ka khardalatin fi yadi ahadikum." Tidaklah langit 7 dan bumi 7 di telapak tangan Allah Ar-Rahman, kecuali bagaikan seperti biji sawi diletakkan di telapak tangan seorang di antara kalian. Hadis riwayat Abdullah bin Ahmad, Imam Ahmad. As-Sunnah nombor 1090. Syarah hadis ini menjelaskan betapa kecilnya langit dan bumi yang 7 jika dibandingkan dengan Allah SWT. Sebagaimana kecilnya biji sawi jika dibandingkan dengan tubuh manusia, maka seperti itulah langit dan bumi yang 7 jika dibandingkan dengan besarnya Allah SWT. Ibn Abbas radhiyallahu anhu pada riwayat ini tidaklah sedang menyamakan tangan Allah dengan tangan makhluk, akan tapi hanya ingin menjelaskan betapa kecilnya langit dan bumi di hadapan Allah SWT. Allah Jalla lahu, Allah Azza wa Jalla. Sama halnya dengan sabda Rasulullah SAW, "Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamara la tudammuna fi ru'yatihi." Sungguhnya kalian akan melihat Rabb kalian sebagaimana kalian melihat bulan purnama. Kalian tidak berdesak-desakan dalam melihatnya. Hadis Bukhari nombor 504, Muslim nombor 533. Dalam hadis ini Rasulullah SAW tidaklah sedang menyamakan Allah Azza wa Jalla dengan bulan, akan tapi Rasulullah SAW sedang menyamakan cara memandangnya. Begitu juga asar di atas, Ibn Abbas radhiyallahu anhu tidaklah sedang menyamakan tangan Allah Azza wa Jalla dengan makhluk, akan tapi hanya ingin menyamakan kedudukan alam semesta ini tangan Allah Azza wa Jalla. Nak cerita tu tak? Artinya Allah SWT maha besar. Allah SWT tidak boleh dibandingkan dengan makhluk. Allah SWT firman, "Was-samaa'a banaina."
Was-samaa'a banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Dan langit itu kami bangun dengan kekuasaan kami dan kami benar-benar meluaskannya. Hadis surah Az-Zariyat ayat 47 ni. Surah Az-Zariyat ayat 47. Lihatlah betapa luasnya langit sampai-sampai kita tidak akan pernah tahu seberapa luasnya langit. Langit pertama, langit kedua, langit ketiga dan seterusnya hinggalah langit ketujuh. Tidak akan pernah tahu di manakah pangkal ujung-ujung dari langit. Akan tapi seluruh langit ternyata kecil sahaja di tangan Allah Taala, ibarat seorang yang memegang biji kecil di tangannya. Ibn Jarir berkata, yang disebutkan padaku dari Ibn Wahab, dari Ibn Zaid, dari bapaknya Zaid bin Aslam, ia berkata Rasulullah SAW bersabda, Mas samawatu sab'u fil kursi illa kadarihim sab'atin ulqiyat fi tirsin. Ketujuh langit berada di kursi, tiada lain hanyalah bagaikan 7 keping dirham yang diletakkan di atas perisai. Kecil. Surah Tafsir Tabari, juzuk kelima, muka 399. Al-Azamah Abu Syekh Al-Asbahani, juzuk kedua, muka 547. 547. Syarah. Riwayat ini adalah riwayat yang mursal sebab Zaid bin Aslam adalah seorang yang tidak bertemu dengan Rasulullah, seorang tabi'inah yang tidak bertemu dengan Rasulullah SAW. Dan lebih bermasalah lagi adalah ternyata periwayatan ini melalui jalur Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam. Dan beliau adalah perawi yang dhaif. Bahkan Ibn Al-Madini sangat mendaifkan hadisnya, dhaif jiddah lah. Akan tapi makna dari riwayat ini adalah benar dah. You kena wajak dhaif dulu dah, jangan kata boleh pakai hadis dhaif saja. Tapi tak cerita hakikat hadis tu, perawi siapa dia lemah. Okey. Sangat didoaifkan oleh Ibn Madini di Tarikh Al-Kabir Al-Bukhari, juzuk kelima muka 134, didoaifkan oleh An-Nasa'i lihat Al-Dha'ifa wal Matrukin. An-Nasa'i juzuk 1 muka 9. Ibnu Hatim Al-Jarh wa Ta'dil, Ibn Abi Hatim juzuk kelima muka 233 hingga 234. Ibn Hibban lihat Al-Majruhin, Ibn Hibban juzuk kedua muka 57. Ahmad Abu Daud lihat Al-Dha'ifa wal Matrukin, Ibn Jauzi juzuk kedua muka 45. Ibn Hajar Al-Asqani lihat Taqrib At-Tahzib, Ibn Hajar muka 3,805 lah. Okey, mata hadis seterusnya adalah kata apa tauhid lah. Kemudian Ibn Jarir At-Tabari berkata dan Abu Dzar radhiyallahu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Mal kursiyyu fil 'arsy illa ka halqatin min hadidin ulqiyat baina zahrai fulatin min al-ardi. Kursi yang berada di arsy tidak lain hanyalah bagaikan sebuah gelang besi yang dibuang di tengah-tengah pada pasir. So gelang cicing besi lah. Cicing besi tu di pada pasir yang sangat luas dah. Al-Azamah Abu Syekh Asmani juzuk kedua muka 537. Oh ya, cerita kat ni. Syarah. Kursi Allah Ta'ala sangat luas. Allah Ta'ala firman, Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Surah Al-Baqarah ayat 255. Langit dan bumi yang begitu besar, jika dibandingkan dengan kursi Allah Ta'ala, maka seperti cincin yang diletakkan di pada pasir. Adapun kursi Allah Ta'ala sendiri, jika dibandingkan dengan arsy Allah SWT, kursi suku dan arsy suku dah. Kursi dengan arsy Allah, maka seperti cincin diletakkan di pada pasir juga. Serupa. Jadi, langit, 7 langit ni dengan kursi, seperti pada pasir. Kursi itu pada pasir. Kursi dengan arsy, kursi itu macam pada pasir. Cincin di pada kursi itu macam pada pasir, di atas arsy itu macam pada pasir yang luas. Gitulah umpamanya. Jika saja luas
kursi dan arasy Allah tidak mampu untuk kita bayangkan, bagaimana lagi dengan besarnya Allah Taala. Sungguh Allah Maha Besar, Maha Agung dan Maha Perkasa. Diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa ia berkata, Baina as-sama'i dunya wallati taliha 500 amin wa baina kulli sama'in wa sama'in 500 amin wa baina as-sama'i as-sabi'ati wal kursi 500 amin wa baina al-kursi wal ma'i 500 amin wal 'arsyu fawqa al-ma' wallahu fawqa al-'arsyi wa la yakhfa 'alaihi syai'un min a'malikum. Antara langit yang paling bawah dengan yang berikutnya jaraknya 500 tahun. Di antara setiap langit jaraknya 500 tahun ya. 500 tahun cahaya kau dapat tahulah. Antara langit yang ketujuh dan kursi jaraknya 500 tahun. Antara kursi dan samudera air jaraknya 500 tahun. Sedangkan arasy itu berada di atas samudera air itu. Dan Allah Taala berada di atas arasy. Tidaklah tersembunyi bagi Allah sesuatu apapun dari perbuatan kalian. Hadrat Imam Mahdi dari Muhammad bin Salman dari Aisyah dari Zar dari Abdullah bin Mas'ud. Hadis riwayat Darimi Rad 'an Jahmiyah nombor 81, At-Tabrani dalam Al-Mu'jam Al-Kabir nombor 8907, Abu Syekh Al-Azghamah juzuk kedua Muqassad 88, Al-Bahaqi dan Al-Asma' wa Sifat nombor 851. Asar ini diriwayatkan dari berbagai macam jalur sanad, demikian dikatakan oleh Imam Az-Zahabi syarah. Di sini menjelaskan tentang bagaimana luasnya alam semesta ini. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan bahawa jarak antara langit dan dunia dan langit berikutnya adalah jarak 500 tahun perjalanan. Hal ini menunjukkan betapa tingginya Allah SWT. Allah SWT Maha tinggi di atas arasy-Nya. Meskipun begitu tingginya, Allah SWT tidaklah satu pun amalan yang samar, manusia yang samar bagi Allah SWT. Inilah maksud dari firman Allah SWT, Huwal awwal wal akhiratu wal zahir wal batin. Dialah yang awal, Dialah yang awal, yang akhir, yang zahir dan yang batin. Surah Al-Hadid ayat ketiga. Nabi SAW dan juga sabda Nabi SAW, Wa anta zahiru falaysa fawqaka syai'un wa antal batinu falaysa dunaka syai'un. Dan engkau Allah zahir, maka tidak ada satu pun di langit di atasmu, dan engkau maha batin, tidak ada satu pun yang tersembunyi bagimu. Jadi zahir dengan batin maksud gitulah ikut hadisnya. Hadis Muslim nombor 2313. Allah Taala meskipun dia adalah maha tinggi dari segalanya, akan tapi Dia Jalla wa'ala Maha mengetahui, tidak ada satu pun yang samar baginya, sebab dialah Allah Taala adalah maha batin. Al-Abbas bin Abdul Talib radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Hal tadruna kam bainas sama'i wal ardi? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam. Qala bainahuma masiratu 500 sanatin. Wa min kulli sama'in ila sama'in masiratun 500 sanatin. Wa kasfu kulli sama'in masiratu 500 sanatin. Wa baina as-sama'i as-sabi'ati wal 'arsyi bahrun baina asfalihi wa 'alahu kama baina as-sama'i wal ardi. Wallahu fawqa dhalik wa laysa yakhfa 'alaihi syai'un min a'mali bani Adam. Tahukah kalian berapa jarak di antara langit dan bumi? Kami menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Bila bersabda antara langit dan bumi itu jaraknya perjalanan 500 tahun, dan di antara langit yang satu dengan yang lain jaraknya perjalanan 500 tahun. Sedangkan tebalnya setiap langit adalah perjalanan 500 tahun. Antara langit yang ketujuh dengan arasy ada samudera, dan antara samudera air dengan permukaannya seperti jarak antara langit dengan bumi. Dan Allah SWT di atas itu semua, dan tiada yang tersembunyi baginya sesuatu apapun dari perbuatan anak Adam. Hadis Abu Daud dan ahli hadis yang lain. Hadis riwayat Ahmad nombor 1370, Hakim nombor 3137, Abu Ya'la dan Musnad nombor 3713. Hanya saja hadis ini dhaif, kerana hadis ini diriwayatkan melalui jalur Yahya bin A'la al-A'la.
Bukhari menyebutkannya dalam kitab Ad-Du'afa As-Saghir nombor juz 1/140 dan dinyatakan matruk oleh An-Nasa'i. Dalam Ad-Du'afa wal Matrukin juz 1/107 begitu juga dinyatakan matruk oleh Amr bin Ali dan Abu Zur'ah. Mengatakan bahawa pada hadisnya perawatannya ada kelemahan. Lihat Al-Jahr wa Ta'dil muka surat 9 juz ke-9 muka surat 30. Hibban menyatakan bahawa tidak boleh berhujah dengannya dalam kitab Al-Majruhin juz 3 muka surat 16. Imam Ahmad menyatakan bahawa dia kadzab dan membuat hadis maudhu'. Lihat Ad-Du'afa wal Matrukin. Imam Ahmad kata gitu ni. Ibn Jauzi juz 3 muka surat 200. Nah, Ibn Hajar menyatakan bahawa dia tertuduh memasukkan hadis lihat Taqrib Tahzib nombor 7,18. Berat jugalah dia ni, berat benar jugalah. Dalam kitab Tahzib ni sebut hadis ni. Tapi dia lemah lah. Bab sini. Okey, jadi nak nyebutnya hadis ni dhaif sangatlah. Kesyara Allah Taala firman dalam Al-Quran, Alam tara kaifa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Tidak kamu perhatikan bagaimana Allah telah menciptakan 7 langit bertingkat-tingkat. Surah An-Nuh ayat 15. Berikut adalah gambaran alam semesta secara sederhana untuk memberikan penjelasan bahawasanya alam semesta ini sangat luas. Ini gambaran lah. Kalau bumi tu jarak langit pertama 500 tahun, yang kedua 500 tahun, dan yang ketiga 500 tahun, 500 tahun, 500 tahun sampai aras begitu dah. Itu gambar tak boleh bayar juga. Langit tak boleh bayar setahun ni. Ini bukan macam ni tapi nak suruh mudah faham. Kalau saja makhluk Allah SWT seperti langit sangat luas dan besar, lalu bagaimana lagi dengan pencipta langit tersebut, iaitu Allah SWT. Allah Ta'ala sungguh maha besar dan maha agung. Oleh kerananya manusia sangatlah kecil, hina, dina, lemah. Jika dibandingkan dengan luasnya langit, jika demikian lalu apa yang mahu disombongkan oleh manusia? Ini semua menunjukkan bahawa Allah SWT Az-Zahiru. Tidak ada satu pun di atas Allah SWT. Dan Allah SWT Al-Batinu, maha mengetahui apa yang dilakukan oleh makhluknya di bumi. Allah SWT firman, Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha. Tidak ada selai daun pun yang gugur yang tidak diketahuinya. Allah tahu belaka. Hadis surah Al-Luqman ayat 59. Surah Al-Luqman surah Al-An'am ayat 59. Surah Al-An'am ayat 59. Dah 32 dah. Tak kala kita mengetahui betapa agungnya Allah Taala yang kita sembah, maka kita pun mengetahui bahasanya orang-orang yang menyembah kepada selain Allah Taala adalah orang yang telah berbuat zalim dan tidak mengagungkan Allah dengan sebenarnya. Allah Taala mengatakan inna syirka la zulmun azim. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya mempersekutukan Allah adalah benar-benar kezaliman yang besar. Benar kezaliman yang besar. Surah Luqman ayat 13. Surah Luqman ayat 13. Allah Ta'ala menyebut mereka dengan orang zalim sebab mereka tidak melakukan apa yang seharusnya semestinya mereka lakukan. Allah Ta'ala firman, Wa ma qadarullah haqqa qadrih. Dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya. Surah Az-Zumar ayat 67. Surah Az-Zumar ayat 67. Berdasarkan penjelasan di atas tentang maha besar dan agungnya Allah Ta'ala, maka bagaimana kemudian mereka orang kafir dan musyrik menyamakan Allah dengan makhluk? Perbuatan tersebut sungguh tidaklah patut dilakukan terhadap Allah SWT. Allah Ta'ala berfirman, Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan mengadakan gelap dan terang. Namun orang kafir mempersekutukan sesuatu dengan Tuhan mereka juga. Kafir tak khabar.
Surah An-Na'am ayat 1. Surah An-Na'am ayat 1. Allah Ta'ala juga berfirman tentang perkataan orang kafir kelak di hari kiamat. Tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Demi Allah, sungguhnya kita dahulu di dunia adalah dalam kesesatan yang nyata kerana kita mempersamakan kamu dengan Tuhan semesta alam. Surah Asy-Syu'ara ayat 97 hingga 98. Inilah yang terjadi saat ini, betapa banyak orang terjerumus pada kesyirikan. Berbilion-bilion orang melakukan syirik, menyembah batu, menyembah berhala, menyembah pohon, menyembah nabi, menyembah matahari, menyembah gunung, menyembah dewa-dewa, wali rajal ghaib, menyembah mayat, ta'wali dan yang lainnya. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana semestinya. Allah Ta'ala firman, Allah khairun amma yusyrikun. Apakah Allah yang lebih baik ataukah yang mereka persekutukan dengan dia? Surah An-Naml ayat 59. Surah An-Naml ayat 9. Kau kuning ni. Ya dah. An-Naml ayat 59. Allah Ta'ala juga berfirman, Arba'u mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar. Manakah yang baik Tuhan-Tuhan yang bermacam-macam itu ataukah Allah yang Maha Esa, Maha Perkasa? Surah Yusuf ayat 39. Surah Yusuf ayat 39. Tentu ini adalah bentuk kezaliman yang sangat besar. Tak kala seorang melakukan syirik kepada Allah Ta'ala, maka tidaklah seorang melakukan kesyirikan kepada Allah kecuali kerana keyakinannya terhadap rububiyah, sifat-sifat penjagaan kekuasaan Allah ni, dan sifat asma' wa sifat, nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah sangatlah kurang dah. Ia tidak yakin betul, kuat keyakinan, kefahaman dah, sehingga ia tidak mengagungkan uluhiyah Allah, pengabdian kepada Allah ni. Ia tidak mengetahui tentang agungnya Allah Ta'ala. Ia tak berasa Allah sangat-sangat hebat sehingga memerlukan perantaraan makhluk. Ia tidak mengetahui tentang bagaimana maha dahsyatnya Allah Ta'ala sehingga berani melakukan syirik lagi, tunduk dan menghinakan diri di hadapan mayat, patung dan berhala. Penutup inilah akhir dari pembahasan kitab Tauhid. Alhamdulillah atas berkat kurniaan dari Allah SWT, penulis dapat menyelesaikan penjelasan dari kitab ini. Wasiat untuk penulis dan juga untuk para pembaca sekalian agar terus belajar tentang Tauhid. Bukan berarti jika kita telah mempelajari kitab Tauhid berarti kita telah pakar tentang Tauhid. Tauhid adalah ilmu yang harus dimurojaah, diulang-ulang, dibicarakan, dibincangkan. Ilmu yang memerlukan penerapan, tegak, fikir, molek, praktikal. Sebab kita akan dihadapkan dengan kejadian-kejadian yang memerlukan penerapan dari ilmu ini. Tidak mudah tipulah. Kok ustaz tak lebar tak guru cerita pelik-pelik dah. Sebab Tauhid kita kemah. Sederhana, untuk sebagai contoh, dalam kitab Tauhid ada pembahasan tentang bahaya riak. Akan tapi terkadang justru kita terjatuh pada riak juga. Kemudian juga dalam kitab Tauhid ada pembahasan tentang sabar, tapi ternyata kita tidak sabar pun tak. Banyak tak sabar. Dalam kitab Tauhid juga ada pembahasan masalah takdir. Ternyata terkadang bila kita suuzon pada Allah Ta'ala. Oleh kerananya ilmu yang telah kita dapati setelah mempelajari kitab Tauhid ini tidak menjadikan kita sebagai orang yang pakar dalam masalah Tauhid, sehinggalah menjadi jaminan untuk masuk syurga tu. Bila jamin lagi. Akan tapi ini adalah kurniaan dari Allah Ta'ala yang mesti kita syukuri dan kita jaga. Kemudian kita praktikkan dalam kehidupan kita sehari-harian. Girah terhadap Tauhid mestilah kita tumbuhkan pada diri kita. Cemburu dah. Kalau benda-benda syirik ni kita cepat marah dah. Kita mesti mengingatkan kaum muslimin saudara-saudara kita yang terjerumus pada praktik-praktik kesyirikan, baik itu syirik besar maupun syirik kecil. Keadaan seperti ini masih banyak kita jumpai di sekitar kita. Syaitan belum berhenti dari tugasnya. Kalaupun kaum muslimin selamat dari kesyirikan, masih banyak orang musyrik di alam semesta ini. Sebagaimana penulis sebutkan di atas, bahasanya masih banyak para penyembah matahari, bulan, bintang, malaikat, jin, mayat, wali-wali, haiwan dan lainnya. Dan masih banyak juga orang-orang yang menghina agama ini, menghina Al-Quran dan menghina syariat Nabi SAW. Demikianlah Allah Ta'ala mentakdirkan yang hak dan yang batil. Maka jika Allah Ta'ala telah memberikan nikmat untuk mengenal Tauhid kepada kita, maka kita mestilah menyerukan Tauhid tersebut. Benar begitu besar cubaan di luar sana terhadap orang-orang yang mendakwahkan Tauhid. Mereka difitnah, dipojokkan, dicela, diboykot. Dikatakan Wahabi dan seterusnya. Akan tapi apapun perkataan atau celaan yang mereka lontarkan, kita mesti tetap sabar.
Dan tegar dalam mendakwahi tauhid. Tak takut. Kata juga, ngajar juga kita tauhid. Tidak perlu peduli dengan tuduhan-tuduhan mereka. Berjalanlah terus di atas tauhid sampai kita bertemu dengan Allah Taala. Betapa banyak di saat ini orang yang melalaikan hal tersebut. Tidak mengingkari adanya kemungkaran dalam tauhid, membiarkan orang minta-minta kepada mayat-mayat tak wali ke apalah. Membiarkan orang yang menggunakan jimat, tangkal ke apa. Membiarkan orang-orang yang meramal tentang hal-hal yang gaib. Ada bila kiamat ke apa dok ramal. Tidak ada orang yang paling serius dalam memperingatkan manusia dari masalah ini kecuali orang yang tuduh sebagai Wahabi. Ya. Semoga Allah Ta'ala memberikan ganjaran yang besar terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Dia telah menulis kitab Tauhid, kitab yang kecil akan tapi berisikan ilmu yang sangat-sangat dalam sehingga membuka pintu cakrawala bagi kaum muslimin. Tidaklah beliau menulis buku ini kecuali kerana keperluan. Di zaman beliau banyak terjadi kesyirikan. Bahkan perdukunan, banyak manusia minta-minta kepada kuburan. Bahkan disebutkan pada biografi beliau, ada orang yang datang pada kuburan Zaid bin Al-Khattab. Kemudian mereka minta-minta pada Zaid bin Al-Khattab. Maka Syekh Muhammad bin Wahab menegur mereka dengan berkata, Allahu khairun min Zaid. Allahu khairun min Zaid. Allah lebih baik dari Zaid. Lihat Al-Jawab Al-Mufid nombor surat 65. Melihat keadaan sekitar beliau seperti itu, Syekh Muhammad bin Wahab akhirnya menulis buku yang menggoncangkan dunia dengan tujuan untuk mengembalikan manusia kepada tauhid. Buat berkat dakwah beliau, akhirnya kerajaan Arab Saudi berdiri tegak dengan mendirikan syariat Islam, penegakkan tauhid, sehingga kesyirikan tidak boleh berjalan dan juga tidak ditemukan para pelaku maksiat secara terang-terangan. Para pencuri akan dipotong tangannya, para pezina akan direjam, hukum qisas ditegakkan, siapa yang membunuh maka dia akan terbunuh. Keamanan menjadi terjaga. Itulah di antara buah dari dakwah Syekh Muhammad bin Wahab rahimahullah yang menegakkan tauhid dan mengagungkan Allah Taala dengan sebenar-benar pengagungan. Tetapi sangat disayangkan di saat ini datanglah orang yang mencela dan memaki-maki beliau rahimahullah Wahabi lagapo dah. Dok kena ajak, betul kena ajak situ setengah mana betul pun. Beliau tentu pada Muhammad bin Wahab zaman ni lama. Dek, bukan zaman lo ni ya dah. Kalau Nabi sebut molek di Yaman ke, di Tuba Syam ke ya. Tidak semua zaman Bashar Asad mana Syiah ada kan. Jadi kita kena pegang molek. Sementara mereka para pemaki dan pencaci ini tidak memiliki sumbangsih dalam Islam, tak ada sumbangan pada Islam. Mereka para pencela dan pemaki akan dihadapkan kelak di hari kiamat dengan Syekh Muhammad bin Wahab yang telah banyak berjasa dalam Islam, mengeluarkan umat dari kesyirikan dan kebidahan menuju jalan hidayah yang terang benderang dengan izin Allah Taala. Berapa ratus tahun kerajaan Saudi telah merasakan kenikmatan tauhid, kenikmatan persatuan setelah sebelumnya mereka tercerai. Arab Saudi dulu banyak negara-negara kecil macam Malaysia lah ni dulu masa dulu banyak terjadi kesyirikan. Oleh kerana itulah mereka yang selalu melancarkan lisan mereka untuk mencela Syekh Muhammad Wahab, baik dalam ceramah ataupun tulisan akan disidang oleh Allah Taala kalau masuk mahkamah Allah lah. Maka wahai para pencela, persiapkanlah jawapan untuk menghadapi persidangan tersebut. Jadi Muhammad Wahab ni manusia ada salah lah. Tapi hak dia cerita betul-betul lah. Walaupun hadis najak betul-betul atas cerita dia ni. Tak tahu betul najak mana lah. Tepat pula dah zaman bila. Kalau betul pun ada ke Muhammad Wahab ataupun orang lain. Jadi benda tu, kita jangan cepat lidah menghukumnya. Matan kandungan bab ini penjelasan tentang ayat tersebut di atas. Yang kedua, pengetahuan tentang sifat-sifat Allah Ta'ala. Sebagaimana terkandung dalam hadis pertama, masih dikenal di kalangan orang Yahudi yang hidup pada masa Rasulullah. Masa mereka tidak mengingkarinya dan tidak mentafsirkannya dengan penafsiran yang menyimpang dari kebenaran. Yang ketiga, ketika pendeta Yahudi menyebutkan tentang pengetahuan tersebut kepada Rasulullah, beliau membenarkannya. Dan terulah ayat Quran menugaskannya pula. Yang keempat, Rasulullah tersenyum ketika mendengar pengetahuan yang agung ini disebutkan oleh pendeta Yahudi. Yang kelima, disebutkan dengan tegas dalam hadis ini adanya dua tangan bagi Allah dan bahawa seluruh langit itu diletakkan dalam tangan kanannya. Di tangan kanannya dan seluruh bumi diletakkan tangan yang lain pada hari kiamat. Yang keenam, dinyatakan dalam hadis bahawa tangan yang lain itu adalah tangan kirinya. Disebutkan, tapi ada kita bicara dah. Tapi doa. Yang ketujuh, disebutkan dalam hadis keadaan orang yang berlaku zalim dan berlaku sombong pada hari kiamat nanti. Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habislah tamat kita ni dah. Sekian, wassalamu.